La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Tiada Tuhan selain Allah. Nabi Muhammad pesuruh Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nabila Huda binti Zulkifli, bernombor matrik di 2018-2086101. Saya dari ISMP Pendidikan Seni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nur Akilah binti Abdul Rahim dengan nombor matrik D2019108458. Saya dari kos ISMP Kimia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Nakibah binti Hairuddin, nombor matrik D2020109233 dari kos Ijazah Sarjana Muda Psikologi. Hai, assalamualaikum. Nama saya Nur Syairah binti Rosli, menggagal matrik D2019108816. Saya merupakan semester 4 kos Pendidikan Awal Kanak-kanak. Hai, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Nur Ashikin binti Muhammad Adenain, memegang nombor matrik D2019108918. Saya daripada kos ISMP Pendidikan Islam. Saya Nur Zahira binti Muhammad Jafar, nombor matriks D2019108926 dan saya daripada ISMP Pendidikan Islam. Menyembunyikan ataupun menyamarkan bacaan yang berjumpa dengan Nur Mati dan juga Tanwin. Dan huruf-huruf tu ada 15 huruf lah. Ya, Fak Hakiki. Apa yang saya dapat fahamkan berkenaan dengan hukum tajwid Ifa Hakiki ini adalah Ifa Hakiki ini berlaku bila nun mati ataupun tanwin bertemu dengan huruf-huruf Ifa Hakiki. Hukum ini perlulah dibaca dengan dengung. Wallahu'alam. Hukum bagi ikhfa hakiki adalah dengung. Menyembunyikan sebutan Nur Sakinah di antara sebutan izhar dan idham tanpa sabdu berserta dengung pada huruf yang pertama. Apa yang saya faham mengenai hukum ikhfa hakiki ni adalah daripada sudut bahasa, ikhfa hakiki ni bermaksud menyembunyikan. Manakala daripada sudut istilah bermaksud menyembunyikan nun mati ataupun tanwin, iaitu dengan menyembunyikan antara bunyi izhar dan juga idgham. Sin, shin dan juga sad. Huruf-huruf ifa hakiki. Fa, qaf, kaf. Antara huruf ifa hakiki dal, zal, zai. Di antara ialah dok, toh dengan zo. Huruf ifa hakiki ta, ta, jim. Kalau untuk contoh ayat pula adalah mim tahtiha. Mim tahtiha. Nun mati berjumpa dengan ta. Contoh hukum tajwid ikhfa hakiki ini dapat kita lihat dalam surah Al-Kafirun ayat 3, iaitu wala antum abiduna ma a'bud, iaitu hukum tajwid ikhfa hakiki ini berada pada kalimah antum di mana nun mati bertemu dengan huruf ta dan perlu didengungkan antum. Satu contoh ifa hakiki ialah a'udzu billahi minasyaitanir rajim baqaratu safra. Contoh ayat ialah min duni. Okey, contoh bagi ifa hakiki
wa in janahu, wa in janahu. Nun mati bertemu dengan jim. Alhamdulillah, berdasarkan sesi Q&A tadi, nampaklah kiranya rakan-rakan kita tadi secara kasarnya sudah pun memahami dan mengenali konsep ifa hakiki. Jadi apakah sebenarnya ifa hakiki ni, kawan-kawan? Ha, ifa hakiki ini dari sudut bahasa bermaksud menyembunyikan. Menyembunyikan apa? Dari sudut istilah, ifa hakiki bermaksud menyembunyikan nun mati atau tanwin, iaitu dengan membunyikannya di antara bunyi izhar dengan idgham. Seperti rakan-rakan kita sebutkan tadi, huruf ifa hakiki terdiri daripada 15 huruf. Sekiranya nun mati atau tanwin bertemu dengan salah satu daripada huruf-huruf ini, maka nun mati atau tanwin itu tadi perlu disembunyikan di antara bunyi izhar dengan idgham. Macam mana tu? Maksudnya di sini, nun mati atau tanwin itu tadi tidak dibaca secara jelas dan tidak pula dibaca secara sabdu. Tips cara nak melafazkan hukum ini adalah dengan meletakkan lidah tanpa terangkat ke atas dan disertakan dengan dengung. Contohnya, Ghafurun syakur miqablikum. Jadi ada tak cara untuk kita kenali ifa hakiki ini tanpa perlu mengingat huruf-hurufnya? Ha, sekiranya kita menggunakan mushaf Quran Desam Usmani, kita dapat mengenali hukum ini dengan mudah. Macam mana tu? Untuk huruf nun mati tersebut tidak mempunyai tanda sukun. Manakala bagi tanwin pula, baris atas dan baris bawah tanwin kelihatan condong sedikit daripada tanda tanwin yang asal. Manakala untuk baris hadapan, tanda tanwin kelihatan seperti dua huruf waw. Sekiranya tanda-tanda ini bertemu dengan selain huruf-huruf idgham bil guna yang empat, iaitu ya nun mim waw, maksudnya kalimah-kalimah ini adalah hukum ifa hakiki. Ha, senang je kan? Selamat mencuba. Untuk contoh ayat dalam Al-Quran, saya ambil daripada surah Fatir, iaitu ayat yang ke-11. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja. وَمَا تَحْمِلُ مِنْ أُنثَى وَلَا تُضَعُ إِلَّا بِعِلْمِهِ وَمَا يُؤَمَّرُ مِنْ نُؤَمَّرٍ وَلَا يُنْقَصُ مِنْ أُمُرِهِ إِلَّا فِي كِتَابٍ إِنَّ ذَلِكَ عَلَى اللَّهِ يَسِيرٌ صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Dalam ayat tersebut terdapat 5 hukum ifa hakiki. Yang pertama pada kalimah min turab, iaitu pada nun mati bertemu dengan huruf ta. Seterusnya, turabin summa, iaitu tanwin bertemu dengan sa. Yang ketiga, nutfatin summa, tanwin bertemu dengan sa. Yang keempat, min unsa, iaitu nun mati bertemu dengan sa. Dan yang terakhir, walayunqasu, iaitu nun mati bertemu dengan huruf qaf. Jom kita lihat hukum tajwid ikhfa hakiki ini dalam surah Ali Imran ayat ke-4. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Min qablu hudan linnasi wa anzalal furqan. Inna allazina kafaru bi ayatillahi lahum azabun shadid. Wallahu azizun zuntiqam. Sadaqallahu al-azim. Dalam ayat ini terdapat 5 hukum ikhfa hakiki, iaitu pada kalimah min qabl, iaitu nun mati bertemu dengan huruf qa. Manakala yang kedua pula ialah pada kalimah wa anzala al-furqan, wa anzala, iaitu nun mati bertemu dengan huruf
zai. Yang ketiga pula ialah pada kalimah azabun syadid. Azabun syadid iaitu tanwin bertemu dengan huruf sya. Manakala yang keempat dan kelima pula pada kalimah azizun zuntiqam, iaitu tanwin bertemu dengan huruf za dan juga nun mati bertemu dengan huruf ta. Wallahu a'lam. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Tsumma tawallaitum min ba'di dzalik walaula fadlullahi 'alaikum wa rahmatuhu lakuntum minal khasirin. Shadaqallahul 'azim. Surah Al-Baqarah ayat 64. Dalam ayat ini, kalimah lakuntum merupakan contoh bagi ifa hakiki dalam satu kalimah. Contoh surah Hud ayat yang ke-14. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Fa in lam yastajibu lakum fa'lamu annama unzila bi'ilmillah. Fa'lamu annama unzila bi'ilmillah wa an la ilaha illa huwa. Fahal antum muslimun. Okay, dekat ayat ni kita ada dua hukum ifa hakiki, iaitu yang kita boleh lihat yang pertama, fa'lamu annama unzila. Dekat unzila, nun bertemu dengan za. Yang kedua, fahal antum muslimun. Kat situ fa'antum, nun bertemu dengan ta. Okay, itu merupakan ifa hakiki. Hukum membacanya wajib dengung. Itu sahaja daripada saya. Sekian, terima kasih. Okay, contoh ayat dalam Al-Quran iaitu dalam surah Al-Luqman ayat 16. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya bunayya innaha in takum misqala habatin min khardalin fatakun fi sakhratin aw fis samawati aw fil ardi yati biha Allah inna Allaha latifun khabir. Sadaqallahul azim. Okay, dalam ayat ini ada tiga hukum ifa hakiki. Yang pertama, ya taku nun mati bertemu dengan ta. Yang kedua, khadalin fataku tanwin bertemu dengan fa. Dan yang ketiga, fataku fi sakhwatin nun mati bertemu dengan fa. Ketiga-tiga hukum ini adalah hukum ifa hakiki. Cara bacaan dia, perlulah menyembunyikan nun mati atau tanwin. Okey, sementara bunyi dengung itu perlulah dinipiskan, iaitu taukid. Dan cara bacaannya perlulah dengan kadar dua harakat. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Surah Al-Insan ayat 5. Dalam ayat ini terdapat dua tempat hukum ifa hakiki, iaitu pada kalimah mekasikana. Yang pertama, nun mati bertemu dengan huruf kaf, dan yang kedua, tanwin bertemu dengan huruf kaf dalam dua kalimah.